Ne. Chok pa le ja. Kene kene kene. Ya ma sago. Lala lala mprang yu wi. Kla. Lama te tu popo karo cigar pro ge cigar kla. Kla miti miti dua juta miti. Prang bute ki kenal lah prang bom kung lah lah prang bom. Kena kena. Ye, aku je nangak kalau. Hei, macam mana lah itu tu le garis pipa sebel ni mana? Wah se. Kena mau macam ni. Mam lagi apa sih buat mak hadi dia tiga ni? Ayah kiam deh nak. Kimi tunggu juga tu. Ayah kiam deh. Ini macam apa nak cakap?